السلام عليكم ورحمة الله. kita baca muka surat 582 surah An-Naba ayat 17 Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا طاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا ذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن على سبب بعض البحلا أعوذ جلاس كان ذلت بريدة إن أعوذ له ذو بالله من الش جلاس كان حروف الشين من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
pasti ke pedas. Bismillahirrahmanirrahim. Ha bagi bawah pedas. Ha mati pedas. Dan bagi bawah ni pasti ke betul baris dia him, jangan hai. Ha. Kalau baca hai, kesalahan kecil lah. Kalau kesalahan besar ialah Bismillahirrahmanirrahim. Itu kesalahan besar. Deh. Tukar. Inna, jelaskan huruf hamzah. Jangan inna, jelaskan. In, jelaskan hamzah tidak ada angin deh. Inna nun, atas dia ada sabdu, nun musyaddadah dia panggil deh, nun musyaddadah. Ambo dok kita lah, kita dok perhati. Ramai orang okay? Dia logak. Ha, logak. Tak cermat lah. Logak tak cermat selalu dia. Tidak cukup masa dengung. Dengung-dengung ni dia kena panjang. Dengung ikhfa, dengung idgham, dengung musyad, dengung syaddah dah panjang. Dengung pendek kalau nun sebutir tu tidak jumpa apa-apa maka nun ada dengung juga, dengung pendek dia panggil. Ni dengung panjang, semua adalah dengung panjang. Kena ambil masa. Inna, jangan kurang. Inna, tak cerita gitu lah. Inna jahanna, huruf jin tidak ada angin. Jahannama, huruf ha, jangan pedah. Jahannama, jumpa pula nun syaddah deh, nun musyaddadah. Jahannama. Kana, huruf kaf, kana, kanat, tamati deh. Tamati ni ada dua ekstrim deh. Yang pertama ekstrim tak bunyi langsung. Kanat putus suara. Sedangkan ta ni dia ada dua kali. Dia ada sifat kemah. Mati dia bunyi kemah. Kanat. Dan dia ada hamsun. Dia ada angin. Kanat. Kanat. Deh. Kadang-kadang setengah orang hak jenis ekstrim suara lagi tu, pertama tak bunyi, yang kedua dia sembuh angin tu bik kanat. Ha, tu maka tu bik sin. Ha, tak si. Ha, tu berlebih dia panggil dah. Jadi sin orang lain pula. Dia tak pakai sin dah. Kanat, kanat mir sada, huruf sad di situ dah. Eh, apa situ dah. Inna yawmal fasli, inna jahannama pula. Astagfirullah. Inna yawmal fa, inna yawma, yawma huruf ya, ya jumpa waw dia panggil huruf lin. Yawma. Inna yawmal fa, huruf fa pastikan bibir fa, huruf fa ni berbezanya pa. Kalau pa bibir bertemu bibir pa, huruf fa bibir masuk bawah gigi kapok. Fa, fa, fa di situ dia fa, huruf fa ni dia nipis. Fa deh. Huruf sad tebal. Kadang-kadang kita baca sebab huruf sad tebal tu menyebabkan jadi tebal fa. Inna yaumal fasli, fasli tak tu. Okey, fasli, fa, fasli deh. Fa, fasli nah. Ha. Jangan nipis dua pula. Fasli tu sin. Sad. Sad dengan sin sama. Dari sudut ujung lidah tu sama. Dia tu bila sus dua-dua. Sa, fa. Yang membezakan ialah tengah lidah. Seperti kita ayat minggu lepas lah. Dah. Fa, tengah lidah tu ada gelok. Ada lokok. Fasli. Inna yaw, inna yawmal fasli kana miqata. Miqa. Qaf. Qaf dia tebal. Kalau mi ke ta tu nipis. Belakang sikit ya. Qaf dengan kaf dia dekat sahaja. Tetapi tepat dia ada berbeza. Kalau depan sikit maka jadi kaf. Kalau belakang qaf. Belakang sikit belakang lah. Dan dia bila belakang akak suara kan. Akak. Belakang kita akak. Akak apa. Lubang tekak apa. Langit belakang kita akak. Maka jadi tebal lah. Okay. Miqata. Jangan miqata tu nipis. Okay.
يَوْمَ يُونَ نون مَنْتِي بَتَمُفَا إِخْفَا. Semua ikhfa-ikhfa ni ikut huruf dia lah. Yun, nak tubik fa kan? Yun fa. Jangan yun fa. Kedalai sangat. Jadi tebal-tebal. Dia nipis saja. Yun. Yun fa. Fa khu. Huruf khaf. Huruf kha. Kha ni kena rajin. Kena bersungguh sikit. Yun fa khu. Fis-suri. Fis-suri. As-sada. Ha, soal sebut dah. Huruf hak kita sebut dah, kita tak boleh dah. Huruf sebut sekali sahaja satu huruf untuk minggu ni lah. Fatatuna. Ha, minggu lepas pun sebut juga. Jangan huruf hamzah-hamzah ni, jangan buka luar tekak. Kalau buka luar jadi fatatu, tak asyik, tak comel. Fatatuna. F, apa tadi dah? Ada dah. F, waja. Huruf jim, jangan ada angin. F, waja. Tu biar angin, tak asyik. وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ وَفُتِحَ حَجَقَ بَدَحْ بِعَلَهِ وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبَوَابَ أَبَوَابَ. Di sini ada satu kesalahan yang biasa, tapi kesalahan kecil lah. Huruf bab tu mati. Wow, selepas pada dia. Kita cenderung untuk jadi bagi depan. أَبُوَابَ أَبُ. Jadi أَبُ. Tak tepat dah. Batu qalqalah aba aba waba bukan abwaba ne wasuyiratil jibalu fakanat saraba saraba. Jaga tebal dia ne, tapi tak susah sangat. Kita sebut sikit-sikit ah, tak sia masa banyak dah. Inna jahannama kanat mirsada. Hanya kita sikit lah, kita baca dah tadi. Littazina. Huruf ta tebal, jangan littazin. Beza dia di tengah lidah lah. Kalau littazin, tengah lidah tu lurus, leper. Littaz, tengah lidah kita ada ada naik apa, ada gelok apa dia panggil pob. Dia melengkung, melengkung dah, melengkung sikit dah. Littaghina. Huruf ghin, jaga huruf ghin bagi bawah ni. Jangan terlalu tebal sampai peringkat ghi. Jangan tubik suara luar. Littaghi. Ha, tu tak, tak, tak jadi juga. Makhraj ghin ni dia, dia dalam tekak ujung atas dah. Littaghina. Dia ada tebal sikit dah sebab isti'alak. للطاغين مآبا لابثين. تبق لده جنة لابثين تسين ده. لابثين فيها أح أح بدأس كان جنة أه أح أح قابا قاف جوبا بولا ينع هرف سبق ده تقول أح قابا. La yadhuku. Ni huruf zal. Tubik lidah. La yadhukuna. Jaga qaf bagi depan ni juga nak jadi kaf. Ada setengah orang ni. La yadhukuna. Kaf. La yadhukuna fiha bardaw. Idgham ma'al gunnah. Masuk dari hidung. Jangan bardaw. Itu dari mulut. Tak jadi idgham tu panggil dia. Bardan wala syaraba. Syarara tebal. Shim sembuh. Jangan syaraba tu sin. Syaraba. Illa. Illa. Jaga. Hamzah bagi bawahnya i. Jangan illa. Ha, tu kurang sedap lah. Bukan salah besar tapi kurang sedap. Illa hamiha. Huruf ha ni nipih dah. Ada setengah orang siapa tebak illa qami. Ha, tu tebak tak sikit dah. Illa hamiman wa ghassaqa. Syaddah jaga dah. Jazaan. Huruf zai berbeza dengan zal. Kalau zal tubik lidah. Zal. Zai lidah dalil. Jangan tubik. Ha, kalau bunyi serupa tu maknanya tak kena salah satu lah. Zal. Ini zai. Lidah duduk dalam, ha, lidah duduk menghala ke gigi bawah. Seperti sin juga.
Gigi bertemu gigi ni kalau nak bertemu pun tak apa, tak bertemu pun tak apa sebenarnya. Tapi kalau bertemu membantu sikit lah. Jaza'an wifaqa. Wifaqa, qaf tebal. In, jaga dengung tu. Innahum, hum. Huruf ha ni sifat paling lemah sekali dah. Kena jelas. Kalau tak jelas, innahum, innahum, tak sih. Innahum. Kanu la yarjuna hisaba. Hisab, ha bagi bawah. Hisaba, jaga pedah dah. Ha bagi bawah lah paling mudah sekali nak tukar dah. Jadi ha. Wa kadzabu bi ayatina kidzaba. Wa kullu syai'in, syai'in, jelaskan sembuh. Syai'in ahsaynahu kitaba. Fadhuqu falan nazidakum illa 'adzaba. Sadaqallahu al-'adzim. Silakan.